Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk penyokong Najib jauhi taklimat tertutup Zahid. Ketiadaan beberapa ketua UMNO di peringkat bahagian dalam perjumpaan tertutup bersama Presiden mereka Ahmad Zahid Hamidi di Ibu Negara semalam dipercayai berpunca daripada rasa kecewa mereka terhadap keputusan Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan. Beberapa pemimpin bahagian yang dihubungi Malaysia kini memberitahu mereka tidak minat untuk mendengar penjelasan daripada Ahmad Zahid. "Saya tidak hadir, perhimpunan itu tidak berminat," kata salah seorang daripada mereka yang dilihat merupakan kumpulan yang cenderung kepada Najib Razak. Semalam, Ahmad Zahid Hamidi mengadakan pertemuan dengan ketua-ketua bahagian UMNO bagi memberi penjelasan berhubung keputusan Lembaga Pengampunan terhadap hukuman ke atas Najib. Seramai 145 daripada 191 ketua bahagian menghadirkan diri dalam pertemuan yang berlangsung di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur itu, yang menjadikan seramai 46 ketua bahagian tidak menghadirkan diri. Sebelum itu, UMNO menangguhkan kolokium pra-Kongres Ekonomi Bumi Putra yang dijadualkan diadakan di WTC Kuala Lumpur pada hujung minggu lalu. Kolokium itu yang dikendali oleh Naib Presiden UMNO Johari Abdul Ghani sepatutnya dihadiri 2,000 pemimpin UMNO daripada seluruh negara. Penangguhan kolokium itu dibuat bagi memberi laluan kepada mesyuarat khas UMNO untuk membincangkan perkembangan politik mutakhir khususnya bersangkutan dengan pengurangan tempoh hukuman terhadap Najib. Sementara itu, Ketua UMNO Bahagian Petaling Jaya Mutalif Abdul Rahim berkata dalam perjumpaan tersebut Ahmad Zahid menyeru ketua-ketua bahagian supaya terus bersama dengannya memperjuangkan keadilan buat Najib. Katanya mereka semua menghormati keputusan dibuat yang di Pertuan Agong dan menggunakan lunas undang-undang bagi membela bekas Perdana Menteri terpapit.